Kau dong, ada pukul. Ada ya, zat sahunan lah. Apa perihal yang jengah juri pada? Juri jengah lepas saya bintang ini nukar ni macam pada. Hi friends, welcome back to my YouTube channel. So guys, ini tu ang last video untuk menjengah mense. Stairs program tu na apa khususnya so dahijum tangsir na fry boy nang deng. So excited. Biar mana yang di nai, mus haya di nai yang gan kon kena deh na. Neng tang menang ni gan kon dek. Kau fit kan sih mana? Kena sang nama deng. So dahijum tangsir fry jenis gari abu sofi kawai. So dahijum tangsir kau first. Kau first nala matapan so beti ni video kau zubzasi boti interesting jagaan program mama zaka gas dek. Kau lihat dekhan dekhan na jagaan nala so feeling ke video kau na nala matapan zaka. Kau first dahijum bintang menang ni YouTube channel kau dasi mus subscribe kelam kau so. Please orang ni subscribe kelam deh. Kita kau lebar na. Beli buat aja tangsai. Lepas buat aja ni karya sofui by. Fai ni karya Ali Ofai adu fai. Biri biri tanah yang ni. Daizong Sofi Bai Zakashim. This is the man get. Dari dancing program Seliga Shino dancing program. Look for Daizong Sofi Bai. Hey, program ada dancing program Seliga Shino. Look for Zubur Halla. Share out dong oh ada fukon, ada ya zat sahunan lah. So ada kerja untuk program nama. Thank you. Ada dapur kamu kan? Abu sulit sih, suria abu sulit sih. Ada ada mana zat sahun lagi dong. Ang sampai kau bapak nengkamun kau, dengai panari dokura, dulu ada pura-pura siapa ni pun. Wanjima nak saya grup plan. Pura tu naya apa ni buat, dengai saya udar guru jilalah hari mau apa ni buat, bersih saya lazat semua. Be dengai jup nani thangbai nampung nasi gan. Ada last masih dengai mana hari mobil pengai dia. So, biar apa perihal yang ah juri faham, ah juri jeng lekas eh bintang ini nukar ni macam faham, ah pandar deng faham, ah bintang apa dong, mai dong, ah sampai ke bawah dong, ah kunci bawah nukar mana jadi passion elok, mazang ini mana subscribe kalam gan, ah like kalam gan, share kalam gan, itu puri kau lewai, ah last selesai entah mana program ku nulang way thagan, ni jas jaga jen beda se, thank you. Lagu for day culture program start zaba impact. Osi somni uno nza zuri abu zing impact. Fukon dar deng lagu sesoma kong nana metai. So untuk pun ni nanti terproto sesom. Penai sani segoto musa kasih ni buria buria nde. Penai guys masih berapa gebang zaka kasih ni pingau. Nah, dari fukon dah ya, program kita start kalam by infine fra fukon dah tu fra zoomai kaya nongga stress ke, so dari zoomai kasi nih, fra dari abu dosi tanah konsier nih dosi niu nau. Yeah.
minutes later लोग फोर दाइजनि प्रोग्रामा जुबेर नाम फोर दाइजन न थांगासिनि फोर दाइ लोग फोर बाजिगासिनि हरनि एटा एटा ए माने फुं जाबाय ना ना सो लोग फोर दाइजन न थांगासिनि फोर लोग फोर दिनि भिदिअखौ बियोन दन थनसेर ना सो भिदिअखौ मोजां मोनदोबा लाइक शेयर एन्ड कमेन्ट खालामना जाबाय एन्ड लोग फोर सोरबा आंनि च्यानेलाव न्यू बा च्यानेलखौ सब्सक्राइब खालामना थांमोन जाबाय लोग फोर सो नेक्स्ट भिदिअ लोग फोर सो बाय बाय